Give this a taste. Okay, sekejap. Bismillah. I think it lacks salt, sayang. You have to add salt. Ya ke? Hmm. Tak ada salt ni. Salt. Ha? Cuba salt. Okay. Salt. Diorang cukup bilok je kat air. Padahal diorang tak tahu air pandai masuk. Mestinya nak tunjukkan kehebatan. Okay. Mana air punya sudik? I dah buka lah. Itu bukan sudik, sayang. Itu senduk. Okey, sayang. I rasa dah boleh angkat ni dah. Ini sini yang tunjukkan kehebatan. Okey, okey. Jangan ingat I tak pandai masak kau. Sayang dah. Ini ada basuh. Oh. Okey. Wow. Okey, pinggan-pinggan ya. Pinggan sebelah you sayang. Next to you. So you nak bigger plates. Mana ni? Dah ada. Ha. Serum ni. Tuan yang serum. Oh. Tak lah serum ni. Nampak tak? Haa. Masa kat kedai, kita ni biasa besar kau. Wow. Tutup ni, eh? Okey. Okey. Oh, dia melekat, lah. Hmm. Okey, siap. Nasi goreng. Okey. Masya Allah. Ha? See? Pearl. Air tangan Master Chef. Ha. Ni sini biasa ke, sayang? Okey. Masya Allah. Hmm? Okey. Okay. Belum siap lagi. Tak siap lagi lah. Okey. Saya nak buat apa tu? Hmm. Oh, okey. Ini kita punya kacang. Telur mata. Kita tak suka telur. Tak berminat. I don't like it. Is it curry powder? Mana jagung? Yes. Kita punya makan hari ni and jagung kacang miur. Yes, kita akan merasakan bagaimana rasanya. Okay, ada lagi penambahan lain ni. Sekejap ya. Sekejap. Saya tak suka lah telur. Not scary better. Ya? Ya? Ni? Okay, tak suka. Dah, you tahu tak? Okay. Dia dah pernah makan air. Ni air? Got me, sir? I minum. Oh, okay. Gimana, Pak? Masak apa lagi tu? Tak makan dah kenyang. Air sikit minum minyak. Yes. Kita akan bubuh ni. Wow. Betul ke ni aku masak ni? Entahlah. Masak je lah. Tak susah pun. Senang. Lupa. Jangan nak komplain ya, makcik-makcik. Biarlah. Sibuk je. Kita ni Master Chef. Okay.
Okay. Ya. Lupalah. Sorry guys. Okay. Dah siap dah kita punya ni. Kan? Lupa pula nak masukkan dalam nasi. Apalah aku ni. Macam mana lah boleh terlupa. Okay. Masanya untuk kita makan. Okay. Dah siap dah. Jom pergi makan. Yes. Tafadhal sayang, duduk sini. Tafadhal. Ma, buka aircon tu, ma. Kejap ya, tuan-tuan dan puan-puan. Ha? Okay. Ambil tu. Warna hijau tu. Duduk sini. Okay, tuan-tuan dan puan-puan. Duduk situ. Tengok SpongeBob. Kau saya nak ambil aku nasi eh? Ya, duduk, duduk, duduk. Okay. Sekejap ya, nak ambil nasi. Alright. Boleh. Okay, makan-makan. Rezeki dia semalam ni dah tu. Alhamdulillah. Okay. I've eaten already, Alhamdulillah. Tadi kan I ada masak apa, masya-Allah, Allah SWT. Spaghetti tom yum. So, I've eaten already. I'm full. And then I had apa cookies with milk. So, khalas. Cukup dah untuk malam ni. Okay. Okay, tafadhal. Wow, masya-Allah. Biasa je, sayang. Tafadhal, sayang. Boleh try makan. Mesti saya sedap juga. Siang makan, okay? I sebenarnya I pretty much makan semua benda je. Tak ada pantang, tak ada apa. Okay? Cuma maybe, Alhamdulillah, maybe it's in the gene kot. I tak naklah kata gene I semua kurus-kurus. Tapi so far, I tak adalah masalah naik berat. But we don't know. Mungkin lepas kalau I bersalin ke, kita tak tahu kan. So, I tak nak confident sangat. Yang penting sihat. Itu yang penting. Gimana dah jagung ni? Nampak je sedap. Ya, masya-Allah. Sedap dia jagung ni. Dia orang tengok saja ya pada kau. Dia suka makan jagung. Dia sama macam Kak Umi. Dia Kak Umi geng-geng makan jagung. Hey guys, welcome back to my channel. Okay. Okay wow. Guys. Right. Okay, kita nak buat asmir. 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 Jagung mesir sedap. Yes. Allahu musalli ala sayyidina Muhammad. Sorry guys. Okay. Allah. Sayur jagung. Sorry lah guys, saya pun macam stres juga ni. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Right. Allahumma laka sumtu. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Amin. Jap. Okay. Nak pakai? Sedap. Guys. Alah, dah sudah masak ke? Yalah. Saya try rasa sayang. Ya? Yeah? Try rasa. Sayang makan. Saya tak ada rasa kan? Try lah. Try. Okay. Macam mana? Berapa peratus? Ya. Sedap masya Allah. Berapa peratus? Percentage because I contribute to a large part of the masakan except tak ada condiments yang ada pula. So I can say. Oh tak jadi macam kat kedai Korea tu. Because you're not supposed to fry it, sayang. Tak sedap. Ni sayang rebus ke apa? Rebus. Oh, dia jadi hancur terus dalam tu. You're supposed to steam it.
Ni saya beli ke saya beli lain ni. Selalu kalau makan kat kedai Korea tu, gigit je keluar tu biji lah. Bukan, ini bukan benda ni. Sayang, you're supposed to steam it. I rasa ni bukan ni sayang. Ni baru dah masak untuk goreng ni.